Dulce. Mam. Ngapain kamu? Sih, ini dulu. Tangannya mana? Give me five. Give me five. Give me five. Ya, gitu. Nah, mamam. Kalau mamam, sini. Mamam. Go. Go. Go, mamam. Nah. Iya. Enak ya. Sama yogurt ya. Eat yogurt. Nah, sini. Nih. Go. More easy ya. Oke. Doyan ya. Eril doyan. Delicious ya. Oke. Enjoy. So delicious. Enjoy with yogurt.